Susulan pengiktirafan sijil peperiksaan bersepadu UEC sebagai syarat penjawatan di Melaka, Pemuda UMNO Bahagian Jasin dan Pemuda UMNO Bahagian Kota Melaka sekali lagi menggesa Ketua Menteri Melaka Adli Zahari untuk mengadakan sesi dialog. Ketuanya Dr. Muhammad Akmal Saleh berkata dialog itu bukan untuk membantah, sebaliknya membincang dan memberi cadangan penambahbaikan dan pelaksanaan UEC sekiranya digunapakai di negeri ini. Katanya antara yang dicadangkan Pemuda UMNO adalah kerajaan perlu mengiktiraf lulusan sekolah aliran agama, pondok dan tahfiz untuk memberi keadilan kepada seluruh rakyat. Jadi apa yang kita mahukan, jika UEC ini nak diterima juga untuk sebagai kelaikan masuk sebagai penjawat awam, kami mahukan syarat-syarat yang kami tetapkan itu diterima. Setiap pemegang UEC itu mesti mempunyai kelulusan lulus Bahasa Melayu dan Sejarah. Kalau kata UEC ini nak diterima masuk, siapa yang pemegang UEC diterima masuk sebagai penjawat awam, kita mahukan juga sijil aliran agama, mahat tahfiz juga diterima masuk. Kalau kita bercakap mengenai kebebasan, mengenai keadilan, kita tak boleh nafikan keadilan dari segi mahat tahfiz. Sebab mahat tahfiz, pelajar yang ambil mahat tahfiz pun terpaksa mengambil sijil SPM Julai untuk diterima masuk dalam sistem perkhidmatan awam. Dr. Akmal menyerahkan surat gesaan rundingan UEC kali kedua kepada Wakil Ketua Menteri Melaka di Sri Bendahara Aikaroh. 5 Julai lalu surat sama turut diserahkan, namun sehingga kini masih tidak dapat maklum balas dari Pejabat Ketua Menteri. Tambahnya, kerajaan negeri juga perlu meletakkan syarat bahawa hanya pemegang UEC rakyat Melaka sahaja boleh memohon perjawatan berkenaan. Malah beliau meminta kerajaan negeri membuat kajian mendalam dan memberi penerangan kepada rakyat mengenai pelaksanaan UEC di negeri ini.